So senaman Tabata ni dia orang kata tak perlu any alatan pun. So mana-mana yang tengah ketagih nak pergi gym tu, sabar-sabar, kita boleh buat senaman Tabata dekat rumah sahaja. So apa yang special dengan senaman Tabata ni adalah dia hanya memerlukan 4 minutes equal to 240 saat untuk korang lakukan senaman Tabata ni. Tapi digalakkan lah untuk kalau korang dah start buat, buatlah in dalam 5 kali seminggu ke macam tu. Senaman Tabata ni dia 4 minutes tapi nisbah 21. Sebab apa 21? 20 seconds tu korang kena sprint, maksudnya kena all out buat aktiviti tu. And then after that 10 seconds rest, 20 seconds balik buat balik aktiviti, and then 10 seconds rest balik. So benda ni macam 4 rounds, korang kena buat 4 kali lah aktiviti yang berlainan. Dari mana datangnya senaman Tabata ni? Senaman Tabata ni dia sebenarnya datang daripada seorang researcher daripada Tokyo, Jepun yang bernama Dr. Izumi Tabata. Dr. Izumi Tabata ni dia buat research the most fashion time untuk kita ni nak senaman and gain something. Maksudnya macam kalau kita buat senaman tu dalam jangka masa yang 4 minutes ni, dapat tak something? Apa yang korang boleh buat dengan senaman Tabata ni? So contohlah, ini yang saya dah try lah kan. 20 seconds yang pertama, korang boleh buat ataupun bermulalah dengan mountain climber. Mountain climber, and then after that 10 saat yang seterusnya rehat. Rehat tu tak bermaksud lah you guys macam duduk ke apa, tak. Rehat tu maksudnya macam jalan setempat macam tu, okay. Just untuk relaxkan balik kita punya nadi tu. And then 20 seconds yang seterusnya korang boleh buat skaters. Skaters yang side lunge tu, korang buat yang tu. And then 10 seconds yang seterusnya rehat. And then buat balik 20 seconds yang seterusnya boleh buat burpee. And then 10 seconds seterusnya rehat balik. And the last one 20 seconds tu boleh buat like jump jumping squat, and then bila buat jumping squat tu rehat balik 10 seconds. So itu baru 2 minit. 2 minit sama dengan 120 seconds. So the next round tu lagi 4 aktiviti dengan 4 kali rest korang tu, korang boleh tukar the activities yang sebelum ni ataupun nak stick dengan the first yang 4 round tu. Tabata workout ni korang tak semestinya boleh focus on the whole body. Korang boleh focus on tangan saja, your leg saja, or any body parts yang you rasa macam okay, kita nak kena ikut step by step, nak kena fokus one by one. Macam itulah. So kalau apa lagi yang korang tak tahu pasal senaman Tabata ni, korang boleh juga tengok any YouTube channel yang diorang dah sediakan dekat YouTube. So apa yang korang tunggu lagi? Takkan tak nak stay healthy, stay fit, time-time macam ni kan? Boleh buat dengan rakan-rakan dekat dalam Zoom ke apa, online-online. So jangan lupa stay fit, stay healthy, and bye everyone. Good luck. Bye.